Okey, assalamualaikum semua. Okey, jumpa lagi kita dalam perkongsian yang seterusnya. Saya ada menerima pertanyaan daripada kawan-kawan, bagaimana kalau kita nak rekod Google Meet kita? Bagaimana kalau kita nak rekod Google Meet kita dengan menggunakan Android phone? So dia tanya boleh ke tak? Boleh ke tak? So jadi kalau kita tengok kalau kata contoh cikgu buka Google Meet, apps Google Meet melalui kita punya apps lah Google Meet ni, kita klik Google Meet contohnya. Okey. Kalau tengok dekat bahagian atas ni, cikgu memang dah pakai MOE punya account. Cikgu dah pakai MOE punya account. Memang cikgu dah pakai MOE punya account. Okey. Jadi kalau kita start new meeting, contohnya kita start new meeting and then contoh start instant meeting lah. Bila start instant meeting dia akan keluar macam ni. So bila dia keluar macam ni, ada dah ready apa semua. Okey, so dekat sini ada orang tanya juga, cikgu boleh ke kalau kita nak tukar background kat belakang dengan gunakan handphone? Boleh juga cikgu So just klik dekat gambar tu, kalau tengok gambar kita ni, ni gambar orang ni belakang tu ada kabur-kabur tu kan, ada garisan-garisan tu, klik kat situ. So kita boleh pilih lah kalau sama ada kita nak blur kan belakang sikit. Okey, yang ini kita tak nak pakai. Yang ini tak nak pakai background. Yang ini kalau kita nak blurkan sikit background kita. Dan yang ini kalau kita nak pakai blur terus lah. Kita nak blurkan background belakang. Ataupun yang kat bahagian bawah ni kita boleh pilih lah. Kita boleh pilih gambar-gambar yang mana kita rasa sesuai. Contoh cikgu nak tukar kepada gambar buku ni kat belakang ni. So klik kat buku tu je lah. So nanti dia dah tukar. Okay, so ini cara nak tukar background sambil-sambil lah tips kita kata So kita boleh tutup. Okay, so kalau kata kita nak pergi kepada objektif kita iaitu kita nak record, boleh tak kita record Google Meet kita dengan menggunakan apps yang ada pada account pada handphone Android kita? Kalau kita pergi dekat 3 titik ni, kita nampak activities ada bahagian activities bawah tu. Kalau kita klik activities tu, dia tak ada pun option untuk kita record. Nah, so technically-nya kalau tanya saya, boleh tak kalau kita nak record Google Meet menggunakan apps? Nak record menggunakan apps Google Meet. Dengan menggunakan handphone Android. So jawapan dia tak boleh. Jawapan dia sebenarnya tak boleh. Nak kata ada kawan-kawan kita mungkin nak pakai juga handphone, nak record juga. Boleh ke tak? So secara kalau nak guna apps memang tak boleh. Tapi teknikalnya kita boleh ubah sikit. Kita boleh gunakan tips ni untuk kalau kata kita nak record. Okey, macam mana cikgu buat? Jom kita tengok. Okey. So dalam handphone kita, kita mesti ada Google Chrome. Kita mesti guna browser Google Chrome. Okey, kat mata cikgu, cikgu dah ada. Cikgu dah download. So just klik saja Google Chrome ni. Okey, so perkara yang pertama kita kena make sure account yang kita pakai itu adalah Google account MOE. Okey, kita tekan 3 butang dekat atas ni. Dan kita tekan setting. Okey, bila kita tekan setting, dekat sini kalau contohnya ini adalah akaun personal saya lah, akaun personal cikgu. Jadi cikgu nak tukar dulu kepada akaun MOE. Macam mana nak tukar? So kita tekan saja pada nama itu, nanti dia akan keluar list akaun Google yang ada dalam handphone kita. So cikgu ni salah satu akaun yang cikgu ada, memang cikgu dah bubuh dah Google MOE punya akaun. Cikgu kena sign out dulu. Kita sign out dulu. Tekan sign out and turn off sync ni, tekan yang itu dulu. Okey, jangan tekan right dekat sini ni sign out ni. Okey, yang right ni jangan tekan. Jangan right kan, biar kosong. Okey, dan kita tekan continue. Okey. So, kita pilih account Google Meet. Okey, then yes I'm in. So, okey, yang ini kalau ni saya cikgu, biasa cikgu tak akan delete lah. Cikgu akan keep my data separate ni. Dan tekan continue. Okay, so bila continue ni kita tengok ni, sync ni setup in progress. So bila dia on, dekat sini dah keluar gambar MOE lah. Kita tengok account MOE cikgu. So boleh keluar dah. Okay, so dah boleh keluar. Okay, so sekarang ni apa yang perlu kita buat? Kita tekan balik 3 butang tadi dan kita ambil desktop site.
ni dekat desktop site ni kita kena tandakan right dia. Okey, kita tekan tu. Okey, so kalau kita tengok sekali lagi kat ni, nah desktop site ni dah ditandakan right. So nanti dia akan berubah. Kita akan nampak rupa macam ni. Nah, Google Meet kita dia dah jadi macam desktop punya apa interface. So dekat bahagian URL atas ni kita type meet.google.com. Okey, dan kita tekan butang go. Okey, so dia akan keluar macam ni. So bila dia keluar macam ni, kalau cikgu tengok bahagian atas ni, cikgu tengok bahagian atas ni, dia dah ada gambar saya punya MOE. Ni gambar account MOE saya. Okey. So saya start new meeting. Saya klik new meeting. Contoh so kita klik instant. Okey. So nanti dia akan buat satu ni lah. Okey. So dia keluar macam ni. Okey, ini saya tutup dulu. Okey, dia keluar macam ni. So bila dia keluar macam ni, kita ada dua option, ada dua cara macam mana kita nak record. Pertama, kita boleh tekan kat tiga titik tu. Kita tekan tiga titik tu, dekat atas tu ada butang recording meeting. Ataupun kita tekan dekat activities tu yang ada gambar segitiga bulat dengan empat segi tu, gambar activities tadi. Dekat situ ada butang recording. So kita tekan recording tersebut, nanti dia tulis itu start recording Nanti kita nampak dia tulis start recording. So kita tekan start recording. So dia akan bagi kita notification lah. Dia bagi kita notification. Make sure semua orang dah ready pun semua. Dan kita tekan butang start. So bila kita tekan butang start, kita tengok di bahagian atas ni, nampak dia dah start bulat. Dah start recording tu, dah start berputar. Dah start berpusing. Dan bila dah merah tu, bermaksud kita dah record lah. Kita punya Google Meet. Dan kita boleh tutup lah yang ni. Okay. Okay, so kita tunggulah anak murid kita masuk ke apa-apa contohnya. So kita dah boleh record kita punya Google Meet. Dan bila kita dah siap contohnya, kita tutup. Sama juga kita boleh tekan butang activities tadi. Dan kita tekan balik recording. Okay, dan kat sini dia keluar stop recording. Tekan stop recording. So dia tanya kita nak sure ke. Kita just stop recording. So recording kita pun dah settle. Okay, dah tutup lah. Okay, kita tengok bahagian atas tadi dah tak ada dah. Dekat bahagian atas ni dah tak ada recording. So nanti dia akan hantar macam biasalah So dia akan hantar ke folder Google Drive kita di apa MOE punya account lah. Okay, cikgu-cikgu So inilah cara dia bagaimana kalau kata kita nak record kita punya Google Meet dengan menggunakan handphone Android. Okey, cikgu harapkan perkongsian kali ini bermanfaat lah. Okey, dan jangan lupa sekiranya ada persoalan boleh tulis dekat komen dekat bahagian bawah ni. Cikgu akan insyaAllah cikgu akan cuba jawab. Dan jangan lupa like, jangan lupa share. Dan yang paling penting jangan lupa subscribe. Okey, dan kalau dah subscribe boleh tekan butang loceng untuk sekiranya ada orang kata apa video-video yang baru jadi cikgu-cikgu akan dapat notification. Dapat notification daripada saya. Okay, cikgu-cikgu. So hingga kita jumpa lagi. Assalamualaikum.